Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Okey, so saya harap pelajar-pelajar semua sihat. So insyaAllah you all ada around lebih kurang tempoh saya rasa dalam minggu lagi lah kot, seminggu lebih macam tu untuk you all prepare road to final SPM-AM. Oh, 15. And kita tahu kebanyakan daripada you all target memang agak tinggi lah. So memang kita kena target tinggi iaitu dapat A. Dan dalam borang survey yang diberikan hari itu, okay, kami mendapati, kami bersyarat-syarat mendapati yang you all isi itu topik yang berada pada ranking ataupun ranking yang paling tinggi untuk you all nak buat division, nak kami syarat-syarat bantu adalah topik differentiation iaitu chapter 8 lah. So insyaAllah pada hari ini kami iaitu Madam Zita, Madam Fatimah, Madam Izzah dan saya sendiri Sesha insyaAllah akan bantu anda semua lah. Dan kali ini kami berempat, hari itu Madam Zita tak ada. So saya rasa mungkin ada pada pelajar yang merindui lah, Madam Zita. Okey, Madam Zita dia ada pada awal lagi. Okey, seterusnya untuk link soalan. Okey, untuk link soalan syarat-syarat ada share. Okey, ada share dalam Google Drive. Okey, so insyaAllah saya akan share sekali lagi pada link Google Meet dan juga YouTube Live. So saya akan share lah selepas ini bagi pelajar-pelajar untuk mendapatkan bahan-bahan untuk hari ini. So kita masih ada beberapa lagi topik. So after topik ini insyaAllah kita akan discuss next topik iaitu function dan seterusnya lagi yang kita tak cover lagi. Kita ada 3 topik lagi yang belum cover. Sekejap saya nak tekan report meeting. Okay. Okay, so tanpa buang masa, sebelum kita memulakan. Okay, sebelum kita memulakan kita punya sesi pagi ni, kita mulakan nombor kita Al-Fatihah. Sebelum kita mula nak check dulu teknikal untuk Google Meet. Okey, kalau anda semua dengar suara saya, okey, dengar suara saya boleh say hi di Google Meet. Hi. Okey, untuk seterusnya di YouTube, di YouTube siapa yang sedang menonton YouTube lagi, kalau dengar suara saya boleh type dekat situ hi. Saya masih menunggu. Bagi siapa yang berada di YouTube tolong type hi. Ke dekat YouTube. Tak dengar suara saya. Okay. Okay, so insyaAllah kita mula kita punya sesi sekarang. Kita ada 3 sesi. Okay, ke mana? Maksud saya kita ada 3 pengajaran sekarang yang akan ajar you. Okay, bermula. Kita saya dulu. Sekejap. Ada tiba-tiba ada orang nak join ni, so menyebabkan saya tak boleh nak present screen saya. Kita tekan admit dah.
Sekitar ya, saya rasa internet rumah saya ni bermasalah. Saya nak tukar internet sekejap. Apakah internet tadi?
Okey, saya minta maaflah kepada pelajar di YouTube. Saya tak perasanlah pula saya punya StreamYard untuk YouTube live tu masalah. Okey, saya baru baca mesej. Saya minta maaf. Okey, sebab tadi gangguan internet dekat rumah saya, so bila saya tukar kepada apa nama internet telefon tu, rupanya dia terputus dekat YouTube tu. Okey, manakala di Google Meet dia tak ada masalah. Okey. So kat sini saya nak ulang semula sekejap saja. Okey, untuk pelajar di YouTube, okey, the first one we already discuss the first principle. So means okey, when it give you the questions and it state about the first principle. So maksudnya you have to answer this question by using first principle only. So you tak boleh nak simply differentiate macam tu. For example 3x minus 2 here, you differentiate you dapat 3. Tak macam tu. So you have to apply the correct formula of first principle. So the first one here, okay, as you can see here, okay, I'm using the correct formula of first principle. So it is f prime x is equal to limit as h approaches to 0, and then f bracket x plus h minus dengan fx, and all here must be divided by h. So here saya substitute, okay, this is the linear function. So saya substitute lah. This is the purple one ni adalah f bracket x plus h and then minus dengan fx. And then bila you all simplify, so final here you will get 3h over h. So as long as you all tak substitute lagi limit when h equal to 0 tu, okay, as h approaches 0 tu, you all kena write the limit. So write limit after you all substitute the limit tu, barulah you all tak payah tulis dah limit. So no need lah to write the limit. So the answer here should be 3 lah. Okay, so when you compare your answer, so you all dapat 3 and then you try to simply differentiate macam tu, so dapat 3. So maknanya your answer is correct lah. Okay, next for part B. Okay, the difference between part B dengan part A here. So part B involve a quadratic function. Okay, but the step, okay, still similar to the previous one. So sama saja. So here the purple one ni, the purple ni, I represent for f bracket x plus h. Why? The green one here represent for fx, and all here must be divided by h. And then you have to expand, okay, expand every term here. For example, x plus h bracket square, you have to expand. 2 bracket x plus h also, you have to expand. And then, as you can see here, x square dengan minus x square sini boleh eliminate, and eliminate apa semua. So, you all akan nampak kat sini, I already simplify. So, final, bukan final lagi lah. So, after you all eliminate all semua kat sini, so you all akan dapat sini, 2hx plus h square plus 2h over h. And don't forget to write the limit. Okay, after you substitute limit, so you all perasan kat sini, dia adalah 0 over 0. So since 0 over 0 sini, you all need to factorize. So after factorize kat sini, okay, after factorize kat sini, okay, you all can eliminate lah h on numerator and denominator side. So you have to make sure, okay, every step. So when you apply this first principle ni, dia akan eliminate h on numerator dekat atas dengan dekat bawah denominator side. Dia akan eliminate. Kalau you all tak boleh eliminate tu, maksud dia there are certain part lah yang you all punya calculation tu dekat middle tu, kat tengah-tengah tu, maybe ada something wrong. Okay, and then after you all substitute the limit ni, okay, after you all substitute the limit, barulah you all dapat final answer. Okay, and then you all can check your answer. How? So you simply differentiate je. X square plus 2x plus 3. So bila you simply differentiate, you all akan dapat 2x plus 2. So equivalent lah dengan yang ni. Sebab I think most of you boleh simply differentiate macam tu. Tak ada masalah sangat. Cuma bila using first principle ni, maybe dia macam terlupa step ke ataupun terlupa formula. Okay,
So next, we are going to discuss basic differentiation. Okay, so the first one adalah the constant rule. So constant rule means, okay, there is no variable of x lah. Okay, so bila you all tengok soalan ni, dia cakap sini, okay, dia tulis kat sini, f bracket x. So maknanya dia punya variable tu contain or involve x. So but the function here, okay, does not contain any x. So for example, 35. 35 obviously is a constant without x. Okay, another one adalah g bracket x is equal to 2 pi. 2 pi also is a constant without x. Okay, so bila you all differentiate constant ni, so I think most of you, bukan most, all of you, okay, already know lah. So when you differentiate this one, f prime x, okay, bila you differentiate any constant, you will get 0. Okay, for part B pun sama. Differentiate 2 pi also, you will get 0. Simple, eh? So I don't want to discuss lah this part. Okay, in that. Okay, next. The power rule. So the power rule here, okay, the power rule, most of you already learned during your high school. And then we continue to discuss, okay, during our lecture and tutorial. Okay, there are four type of question here. Okay, I think most of you already know lah how to differentiate power rule here. For example here, okay, we have, okay, fx is equal to x to power of 5. So when we differentiate f prime x here, okay, first power ni, okay, we will bring to in front, so bawa ke depan, so it will be 5, right? And then x to power of 5. 5 tu kita, okay, power 5 tu, we should minus dengan 1. Ha, macam tu lah jadi. Okay, dia punya rule dia macam tu. And then the final answer should be 5x to power of 4. Simple. Okay, next for part B here. Okay, saya pergi laju sebab simple je. Okay, fx is equal to 1 over square root of x. So, bila kita, okay, denominator side ni, okay, so x tu on denominator side ataupun at the bottom side. So, you bawa ke atas, simplify. So, dia akan jadi, apa dia? X to power of negative 5. Okay, dia akan jadi like this lah. And then, we have to differentiate, okay, by using previous step tu. So you akan dapat first bawa power ke depan, so dia akan jadi negative half x bracket, okay. Okay, kalau you nak tak bracket, letaklah bracket. And then 2 power of negative half. So negative half kat sini, kita akan minus dengan 1. So final answer, dia akan jadi negative half x to power of what? Negative half minus 1 should be to power of negative 3 over 2. Okay, maybe you all boleh tinggal jawapan macam tu. Kalau you all nak simplify, nak bawa ke bawah pun boleh. Okay. Okay, next part. Okay, for part C. Okay, you have y is equal to, okay, 7x square plus 1 bracket to power of 5. Okay, so when you differentiate y prime, ataupun maybe you all can write as a dy dx. Okay, so this one is equal to what? Okay, first, okay, we ignore first. Okay, we try to ignore, okay, inside this bracket first. Okay, ignore the inside this bracket. Okay, so we should focus on this power. Okay, this power is 5. Okay, and then bawa power tu ke depan, so dia akan jadi 5 bracket. Okay, just ignore first the power. Inside this bracket, and then the power should be 5. Okay, the power of 5, and then minus dengan 1. Right. And then inside this one, okay, we will copy 7x square plus 1. Okay, so there are certain student, dia forget the next step. Next step adalah, okay, inside this bracket 7x square plus 1 ni, okay, okay, we all should differentiate pula inside this bracket. Multiply dengan yang kita differentiate. Eh. So, kita differentiate inside this bracket ni, so dia akan jadi apa dia? Okay, 7x square ni, okay, tu bawa ke depan. Okay, kemudian x, okay, x, okay, power of 2, 2 minus 1, should be 1 lah kat sini. And then, 1 ni adalah constant, when we differentiate, we get 0 lah. Okay, you all nak tulis, tak tulis pun tak ada masalah. So, dia jadi macam tu. And then, kita simplify, dia akan jadi, okay, 5 bracket 7x square plus 1 to power of 4. And then, kat sini 7 times 2, 14x.
And then you all boleh simplify lah. 5 times dengan 14 dapat apa? 70 eh? Ha, 70. 70x. Kemudian 7x square plus 1 bracket to power of 4. Okay. Okay, last part. For part D here. Okay, part D here. Okay, you have y equal to square root of 3x plus 1. Okay, and then simplify dalam in term of power. So, dia akan jadi bentuk macam ni. 3x plus 1 bracket to power of half. Simple je. And then, bila you differentiate macam biasa. Okay, y prime or dy dx, bawa power ke depan. So, half. And then, 3x plus 1. Okay, half power of half minus 1. Dia akan jadi half minus 1. So, negative half lah here. And then, don't forget to differentiate inside this bracket. Okay, so here will be 3x plus 1, you differentiate dapat 3. And then simplify lah. Okay, simple. Okay, yang ni saya tak nak discuss panjang sangat lah. Okay, next. Okay, the constant multiple rule, yang ni pun kita dah discuss lah sebenarnya. Okay, dia yang tadi tu, okay, yang previously tu dia, kalau before this, dia punya coefficient dia adalah 1. So, yang 4 ni, you all should factorize outside pun boleh. So contohnya kat sini, okay, for x ni, sorry, for x plus f bracket x is equal to 4 over set x here. So you may simplify as 4 x to power of negative 5. Macam ni lah. Okay, when you differentiate ni, okay, okay, 4 ni adalah dia punya constant kat depan tu. So you bawa kat depan macam tu je. So 4 bracket, okay, x. Okay, so first, okay, first kat sini, okay, power of negative half. So, you all bawa ke depan. So, now we are focusing on x to power of negative half. So, bila kita fokus kat sini, so dia akan jadi negative half, x to power of negative half minus 1, negative 3 over 2. So, dia jadi macam ni lah. So, dia cakap constant multiple rule tu, constant yang 4 ni lah. Okay, next 4 times negative 2, dia akan jadi negative 2. Kemudian, 4 times negative half, dia akan jadi negative 2 x to power of negative 3 over 2. Ataupun you nak bawa ke bawah pun boleh. Okay, next. Okay, the sum and difference rule. Maksud sum and difference rule ni either dia plus or minus lah. So kat sini dia combination. Ada minus 3 x to power of 8 minus 2 x to power of 5 plus 6 x plus 11. So maknanya bila you all differentiate ni, you all sama ada sum up ataupun minus je. So kat sini dia akan jadi f prime x. So kita differentiate satu per satu. For example, 3x to power of 8 ni, bila kita differentiate dapat apa ni? This one. So 8 bawa ke depan. So 8 times, okay, 3 bracket 8. Okay, x to power of 7. Okay, simple. And then minus, okay, ni dah different rule. Okay, 2. Kemudian, okay, 5 bawa ke depan, 5x. Okay, 5 power of 5 minus 1 should be 4. Macam ni lah. Okay, and then next. Plus, okay, 6. Okay, x, you differentiate dapat apa? 1 lah. Okay, so you differentiate dapat x, differentiate dapat 1. And then last kali, plus 11. 11, you differentiate dapat apa? 0. And then simplify here. So you akan dapat 3 times 8, 24, x to power of 7. Okay, minus dengan, okay, 2 times 5 equal to 10, x to power of 4, plus 6. Okay, simple. Okay, next. Okay, for this time, I want to discuss further lah. Okay, how to differentiate exponential. So there are 3 cases, but the last case tu adalah yang paling penting lah, sebab dia adalah represent for all the differentiation of exponential. Okay, next. Okay, the first one. Okay, as you know, when y equal to exponent x, and then when you differentiate dy dx, okay, you get exponent x also. So how to differentiate for? Okay, so this is the first case lah. So when you differentiate exponent x, so you get exponent x balik. So how eh? So basically, okay, dia adalah sama juga dengan second case ni, for part B ni. Okay,
For example, if you have y equal to exponent 4x. So how to differentiate this one? Okay, when you differentiate this one dy dx, okay, it is equal to, okay, first you differentiate, you copy je semula exponent 4x. Okay, copy the question and then try to refer the power here. So power dia adalah 4x, right? So focus on the power tu, 4x, and then you have to differentiate the power. So the power 4x, you differentiate dapat 4 kan? So 4. So sama juga dengan this one. Bila you are focus on, okay, power dia adalah 1x. Differentiate 1x, you akan dapat 1. So that's why darab dengan 1 kat sini. Okay, this one darab dengan 4. So you gonna have here is a 4 exponent. 4x, final answer. Okay, next for part C here. Okay, part C is y is equal to exponent. Okay, power dia adalah 2 minus 3x. Okay, first, when we differentiate this one, dy dx. Okay, first, you have to copy the question. Copy the question. So, the question is exponent power of 2 minus 3x. So, this is the question. Okay, next is, okay, you have to differentiate. Okay, differentiate the power. Okay, the power here is a 2 minus 3x. So obviously here, when you differentiate 2 minus 3x here, so it will be minus 3. Okay, so make sure jangan tulis final answer macam ni lah. So simplify cantik sikit. Okay, minus 3 bawa ke depan. So it will be minus 3 exponent power of 2 minus 3x. Dia akan jadi macam tu. Okay, last one kat sini. Okay, D supposedly D here. So D is equal to, sorry, D for part D, Y is equal to exponent power of 3X square plus 4X minus 5. Okay, saya put bracket lah, senang sikit. Okay, first when you differentiate this one, okay, so DY DX here, first you have to copy the question. So the question is exponent power of 3X square plus 4X minus 5. Okay, and then kita nak multiply dengan, okay, we have to multiply here. Okay, power here, 3x square plus 4x minus 5. So here, when you differentiate, okay, the power here, you will get 3x square, differentiate dapat 6x plus 4x. 4x, you differentiate dapat 4. And then minus 5, differentiate dapat 0. So you all may write the your solution, final solution, should be 6x plus 4 bracket and then exponent 3x square plus 4x minus 5. Okay, this should be your final solution. Okay, so for the last part here, okay, before we take a break around 2 minutes and then I'm passing to Madam Fatima after this. So this is our last function. Okay, we have to know lah how to differentiate logarithmic function. Okay, usually we give you in term of ln lah. Ln is a logarithm, a logarithmic function. Okay, and the base of this log is exponential or e lah. Okay, first, for the first part question here. So you have a, y is equal to 2 ln x. Okay, how to differentiate ln ni? Simple je sebenarnya. Okay, so first, okay, dy dx and then equal to, okay, so the question is y is equal to 2 ln x, right? So when you differentiate with respect to x here, okay, so the constant here 2 ni, okay, you factorize 2 kat luar and then put bracket. Okay, so when you write log ataupun ln ni, okay, usually you will write like this lah, ln, okay, bracket. So inside this bracket, ataupun you all tulis dalam bentuk absolute sini. Okay, inside this absolute ataupun bracket ni, okay, should be fx ataupun gx, whatever lah function dalam ni, inside. So dia akan jadi, okay, for example, ln 2x. So 2x is fx. Or ln 3, 3 is fx. Macam tu lah. So in this case, okay, x here is fx. So you all letak bahagi kat sini. Okay, tarik, letak bahagi. So, yang dekat bawah ni, you all saling semula, dia adalah fx. Okay, yang dekat atas tu, okay, denominator side is fx. Okay, yang dekat atas is
f prime x. Mean you have to differentiate this fx. So bila kita try to write the solution here, so 2 bracket, okay, fx here is x. So when you differentiate x, it will be 1. So the final answer should be 2 over x. Simple saja. Okay, next for part B. Okay, y is equal to ln bracket 4 minus 3x. Okay, the coefficient of ln here is 1 lah. Okay, so when you differentiate this one, so y prime or dy dx here. Okay, so the coefficient of ln here is 1. So no need lah to factorize. Okay, like our previous question, part A here. I already factorized 2 outside. So this one 1. So no need. So put bracket. And then ada bahagi kat sini. Okay, so the function of fx inside this bracket of ln is 4 minus 3x. So we have to write lah 4 minus 3x here. And then when we differentiate the denominator side of fx here, 4 minus 3x, we're going to have minus 3. So this is our answer lah. So y prime or dy dx is equal to negative 3 over 4 minus 3x. Okay, next. For part C. Okay, we have y equal to 5 ln bracket 1 minus 3x to power of 4. Okay, next to find dy dx here. Okay, first factorize 5 and then put bracket here. Okay, and then kat sini, okay, bahagi dia punya fraction tu. Okay, first inside this bracket is 1 minus 3x to power of 4. Okay, first you should write lah this one. So 1 minus 3x to power of 4. And then you have to differentiate 1 minus 3x to power of 4. Okay, and then put at numerator side. So bila you all differentiate yang ni, you all dapat apa ni? So 1 differentiate dapat 0. And then minus 3. Kemudian 4 bawa ke depan. X to power of 3. Jadi macam tu lah. So final answer 5 times negative 3 times 4. So dia akan jadi apa? Okay, 5 times 4 akan jadi 20. 20 times negative 3 akan jadi negative 60. So dia punya answer dia negative 60. X cube over 1 minus 3x to power of 4. 13 lah pula saya tersilap. 3x to power of 4. Okay. Okay, so for the last part here, part D here. Okay, before saya berhenti. Okay, part D here. Okay, the question is y is equal to ln, okay, square root of x plus 2 over 1 minus x. Okay, make sure, okay, before we try to differentiate this ln or logarithmic ni, okay, we have to simplify, okay, in simplest form. So, for example, here it will be y equal to ln, okay, power dia akan jadi x plus 2 over 1 minus x to power of half. Okay, kemudian kita tahu by using properties of log kat sini. Okay, half tu power tu boleh bawa ke depan. So dia akan di y equal to half ln x plus 2 over 1 minus x. And then using properties of log here. Okay, we know that bila bahagi kat sini dia akan jadi tolak. So kita akan tulis y equal to half. Okay, I put bracket kat sini. So dia akan jadi ln x plus 2 minus ln bracket 1 minus x. So dia jadi macam tu lah. And then bila you all differentiate, okay, y prime or dy dx, okay, half masih ada. Okay, so katakan saya ambil first term dulu ni, ln x plus 2. Saya try buat yang ni dulu. So dia akan jadi, okay, put bracket kat sini, bracket pula apa, bahagi kat situ. And then the function of ln x plus 2 inside dia punya function fx tu adalah x plus 2. Bila you all differentiate x plus 2 ni, you akan dapat 1. Okay, jadi macam tu. Okay, next minus dengan, okay, ln 1 minus x. Okay, so dia punya function kat sini. Okay, dia punya function ni, ln 1 minus x. So dia punya function dia should be what? 1 minus x kan? So 1 minus x, you all letak kat bawah. And then differentiate 1 minus x will be negative 1. And then simplify this one. Okay, so dia akan jadi half
1 over x plus 2. Minus minus akan jadi plus 1 over 1 minus x. Okay, so here ni you all boleh samakan equalize denominator. Tinggal macam ni, saya rasa saya dah kesuntukan masa. So you all boleh simplify lah after this. So but the idea I already discuss lah here. So how to differentiate logarithmic function. Okay, so I think that's all from my part. So I pass to Madam Fatimah after this. But we take break around 2 minutes before Madam Fatimah take over our next session. Okay. Hai Suzita. Hai. Nampak dah ke kita? Kita nak tera-tera. Hello. Dengar ke? Okay, Pak Fatimah boleh share screen dekat sini dan dekat Google Meet. Okay, saya share. Saya punya pencahayaan tak berapa cantik. Tak apa, Fatah Amin dah. Okay, sudah masuk. Okay, Madam Fatimah tolong say hi sikit, nak tengok pelajar-pelajar dengar tak suara. Okay, slide dah nampak dekat Google Meet. Okay, slide pun dah nampak. Okay, so far saya pass ke Puan Fatimah. So Puan Fatimah boleh check dulu teknikal dia. Okay, terima kasih Sasha. Assalamualaikum, good morning. Boleh dengar suara saya tak dekat YouTube? YouTube boleh komen, hi. Dekat Meet boleh say hi. Boleh dengar suara saya semua? Okay, okay, dekat YouTube? Dekat YouTube? Dah breakfast ke belum ni semua? Sedih je dengar suara. Okay, so far okay lagi. So far so good. Boleh kita teruskan dengan part 2? Okay. YouTube ni saya tak nampak ada student komen ni. Rasanya kalau okay tak? Mama boleh tolong tengokkan Mama? Okay, so saya teruskan
Semua boleh nampak saya share screen di sini. Okay, so part 2 yang saya ambil kat sini, saya akan revise hari ini pasal product rule, pasal quotient rule, chain rule, lepas tu second derivative lah, termasuk second derivative So product rule dengan quotient rule, saya rasa semua dah tahu macam mana nak differentiate. Kita ada dua method, which is kaedah akaun tunai ataupun PHDPL ataupun PHBPL. PHD tu untuk product rule, PHB tu hasil bahagi untuk quotient rule. So dua-dua boleh guna sebenarnya. Okay, alright. So saya akan proceed dengan soalan seterusnya. Soalan yang pertama. Okay, kalau siapa yang download nota saya, okay, untuk soalan yang pertama ni, saya akan ajar guna CatVu. So siapa yang nak tengok macam mana cara PHDPL, boleh klik dekat link YouTube yang saya sediakan. So saya akan direct. Kalau saya tak dengar ke apa, tolong kalau bagi tahu takut saya tak perasan. Okay, so soalan yang pertama, given y equals to 4x cubed 3x cubed minus 1 power of half, find dy dx in the simplest form. So bila dia cakap simplest form, jawapan akhir mesti dalam bentuk. Dekat YouTube. Kejap. Dekat Google Meet apa? Kejap. Tak balik. Okey, cuba tengok dekat Google Meet boleh nampak? Okey. Good. Alright, kita proceed Okay, macam saya cakap tadi, saya akan tunjukkan cara CatVu, kaedah akaun tunai. So first step, saya akan lukis table ni lah. Sorry kalau tulisan tak berapa cantik. Okay, so u equals to 4x, so b equals to 3x cubed minus 1 power of half. Okay, so u prime equals to 4, v prime equals to, ni macam biasalah, macam sesyahajah tadi power rule, 1 over 2 times 3x cubed minus 1, okay, minus half times, jangan lupa darab dengan 9x squared, right. Then kalau boleh, sebelum korang darab silang tu tulis elok-elok dululah. So apa yang kat atas, 9x kuasa 2 kat atas. Yang kat bawah, Allah. Yang kat bawah, 2 bracket 3x cube minus 1 power of half. Okay, maksudnya yang kat bawah saya akan letak kat bawah, yang atas letak kat atas. Okay, saya tak biasa tulis skrin macam ni sebab nak suruh nampak saya kan. Okay, so lepas tu darab silang dah tulis jawapan kat bawah lah. So 4 bracket 3x cubed minus 1 power of half. Okay, ini pun darab juga. So saya akan direct saja darab 4x darab dengan 9x kuasa 2. So jadi 36x cubed. Hati-hati darab tu kat sini. 2 times 3x cubed minus 1 power of half. Okay, sebab product rule, letak tambah. Okay, then kita tulislah kat sini. Soalan nak cari dy dx, so better tulis dy dx lah. So dy dx equals to, okay, saya akan salin balik lah jawapan tadi, 3x cubed minus 1 power of half. Okay, so tambah dengan 36x cubed over 2 times 3x cubed minus 1 power of half. Okay, so ini belum jawapan simple lagi lah. Macam mana nak simplekan, kena darab silang dulu. Okay, kena darab silang. Kejap. Darab silang saya rasa semua tahu So, kita buat hijau pula. So, ni darab dengan ni. Ni imagine per satu. Ni darab dengan ni, lepas tu bawah tu kena darab juga. Okay, so akan jadi 8 times 3x cubed minus 1. Kan sebab dia setengah dengan setengah, dia akan jadi kuasa satu lah.
Okay, so plus dengan 36x cubed over, okay, ni saling balik 2 times 3x cubed minus 1 power of half. Okay, nak tukar set pun boleh. Saya kekalkan half sebab soalan asal dalam half. Okay, so kalau tulis dalam set pun tak ada masalah. Okay je. Alright. And then ni ke, atas tu kena expand lah. Tak ada cara lain eh. Bawah jangan expand. So atas saya direct je 24 tambah dengan 36 akan jadi 60. So 60 x kuasa 3 tolak dengan tambah dengan okay, 60 x kuasa 3 tolak dengan 8. Okay, tolak dengan nah, buruk je. Oh, tak cantik. Okay, tolak dengan tak cantik juga. 2 darab dengan 3 x kuasa 3 tolak 1 kuasa setengah. Okay, so nak tulis dalam jawapan paling simple, kena factorize lah atas tu. So saya akan factorize, keluarkan 2. Okay, keluarkan, kejap. Keluarkan 4 eh. So 4, jadilah 15x kuasa 3 tolak dengan 2. Okay, susah nak buat garis macam ni tulis. Betul dengan okay, 5 darab dengan 3x kuasa 3 darab 1 setengah. Okay, so jawapan akhir, jawapan akhir kita pakai pen merah. So kalau tengok boleh cancel lah, 2 dengan 4 tu boleh cancel. So jadilah 2 dalam bracket 50x cube minus 2, okay, over 3x cubed minus 1 power of half. So inilah jawapan dia. Right. So kalau nak tengok PHDPL yang letak loan both side tu, boleh tekan dekat link situ. Okay, kalau ada masalah boleh tanya eh. Sorry yang tulisan memang buruk. Okay, product rule. Satu lagi, ni soalan PSPM tahun 1819, SAT 1819. Okay, saya ambil soalan panjang sikit lah. Yang ada tunjuk dia nak cari second derivative. Okay, dia bagi, boleh tengok kat sini, dia bagi function ni where A is a constant, show that. Okay, show that dia maksudnya kena masuk sebelah kiri, dapat sebelah kanan kosong. Lepas tu baru kita buat soalan yang lain. So, ini kau tengok tujuh markah. Panjang juga lah. Right, so kita akan cari dydx dulu. Dydx dulu, sebab apa? Sebab kalau tengok kat sini U sini V lah, sebab ada dua function yang darab eh kat sini, tak ada cara lain. Let's say saya buat table, saya guna kekbu lah senang eh. Saya akan pakai kekbu kat sini. Okay, so U equals to AE power of negative X. Okay, V equals to ln X. Dan sambil-sambil tu saya tengok macam ni. Okay, lepas tu U prime equals to, okay, saya rasa yang ni sesyadah aja lah, macam mana nak differentiate exponent. So exponent saling balik dengan power dia, differentiate power tu, differentiate negative X jadi negative 1 kan. So akan jadi negative A E negative X. Okay, lepas tu V prime equals to 1 over X lah, ln. Alright, so right, so darab sila akan jadi, saya akan susul lah ln tu belakang sekali. So negative A E negative X ln X. Okay, so yang ni darab sini, yang mana duduk atas A E power of negative X, yang duduk bawah over X. Okay, macam tu. Dan tambah lah kat sini. Alright, so saya akan tulis dulu dy dx kat sini jawapan. So dy dx equals to negative a e power of negative x ln x plus a e negative x over x. Okay, ni dia dapat second derivative. Okay, kalau tengok soalan suruh show that mana ni? Ni dia nak dua kali, kena differentiate
kena differentiate sekali lagi. So kita tengok balik dy dx ni kat sini. Kalau tengok ni. Okay, nak differentiate ni. Ini macam soalan asal balik. Perasan tak? Cuma ada negatif sahaja. So adakah kita perlu buat table cap lagi? Tak perlu dah. So yang saya highlight ni jawapan dia ni dekat sini. Ni jawapan dia semua ni. Kita boleh saling balik je. Okay, so yang korang kena buat kebu sekali lagi adalah yang ini. Yang ni je yang kena buat kebu sekali lagi. Yang saya highlight dengan orange tu. So kita akan buat table kebu dekat bawah ni lah sekali lagi. Okay, dan ini sebab dia bahagi kena pakai quotient rule. Okay, so u equals to a e power of negative x, b equals to x. U prime macam tadi, negative a e negative x, b prime equals to 1. Okay, darab silang. So saya akan susun diikuti constant, diikuti dengan x, diikuti dengan exponent last kali. So negative a x e power of negative x. Okay, ni darab silang a e power of negative x. Dan jangan lupa minus. Kena hati-hatilah kat sini minus. Kena alert sangat. Ini ni product rule ke quotient rule? Kalau quotient rule, tolak. Alright. So, kita akan start differentiate. Kita akan cari d2y dx squared. Okay. So, ini d2y dx squared. Okay. Kalau tengok yang saya highlight kuning ni, ini ni kena differentiate. Differentiate pakai kebu dapat jawapan yang saya highlight kat sini. Cuma negatif je. Negatif kita akan letak kat luar, asing. So negatif, buat bracket, salin balik daripada table kebu yang pertama. Nampak tak? Kerja redundant je. So korang jangan pergi differentiate sekali lagi lah sebab buang masa. Okay. So salin je. Negatif a e negatif x ln x plus a e negatif x over x. Tutup bracket. Okay, tambah dengan. Okay, yang saya highlight orange ni, yang kat bawah ni. Table kat bawah ni okay, saya buat bracket lah. Jangan lupa per dengan B kuasa 2. Hati-hati kat situ. So, negative A X E power of negative X minus A E power of negative X over B squared X kuasa 2. Okay, macam ni. Okay, and then apa nak kena buat? Kena expand lah. Kalau tengok, buka dulu. Kita buka dulu semua Buka dan settlekan semua sekali. Alright, so a e power of negative x ln x tolak dengan a e negative x over x tolak lagi dengan yang ini, pecahkan. So dia akan jadi negative a e power of negative x over x. Okay, hati-hatilah. Banyak benda kat sini. Tolak dengan a e negative x over x squared. Okay, so yang tengah ni, yang tengah dua ni, boleh jadikan satu nombor kan sebab nama nombor yang sama. So, a e negative x ln x minus 2 a e negative x over x tolak dengan a e negative x over x squared. Ni soalan exam bukan soalan daripada buku tutorial ke apa, tidak. So ini soalan exam. Alright, so kita dah siap d2y dx kuasa 2. Apa nak kena buat? Nak kena buat? Ni kena masukkan ni. Yang saya ni kena masuk sebelah kiri tu. Show pun kena tahu kan, jangan buat kiri kanan, jangan masukkan sebelah kiri sama dengan kosong. Masuk lagi sebelah kiri sama dengan kosong. Itu bukan show. Cara show yang betul, masuk sebelah kiri, buat ikut sampai dapat kosong baru show. Okay, tu cara yang betul. So saya akan pindah ke sini lah. Tak muat tak muat. So kita akan salin dulu soalan. Okay, salin dulu sebelah kiri sahaja. X squared d2y dx squared minus yx squared plus a e negative x times 2x plus 1. Mama, okay. Okay, so x squared
tulis je x squared darab dengan masukkan yang d2y dx kuasa 2 yang korang dapat tadi eh. So masuk je. Salin. A e power of negative x ln x tolak dengan 2 a e negative x over x tolak dengan a e power of negative x over x squared. Okay, ni d2y dx kuasa 2. So tolak dengan y. Y tu masuk soalan asal tadi eh. Tolak dengan, tolong buat bracket sebab dia ada negative a e power of negative x ln x. Okay, dia kena darab dengan x kuasa 2. Right, lepas tu tambah dengan. Okay, yang satu lagi ni, yang ni ni. Yang ni ni expand masuk sahaja. Okay, maksud saya akan susun macam saya cakap tadi lah. Nombor 2A diikuti dengan X diikuti dengan eksponen. Okay, cara susun tu kalau boleh cara yang betul lah. So tambah dengan AE power of negative X. Okay, apa kena buat? Kena expand lah sampai make sure dapat kosong lah. Kalau let's say tak dapat kosong maksudnya ada salah kat mana-mana. Okay, cara macam tu je lah boleh detect. So kita akan dalam masuk A diikuti dengan X kuasa 2. Yang ni saya susun eh. E dengan ln. Ha, nombor dulu X, lepas tu eksponen, lepas tu ln. Ha, baru tak nampak serabut. Okay, so minus dengan. Okay, yang ni XX mati, so tinggal 2A X E power of negative X. Okay, satu lagi minus. Ni mati, so jadi A E power of negative X. Okay, tolak dengan. Okay, ni bila dia darab ni. Darab masuk ni dia susun saja sebenarnya dia susun saja. So jadi A X squared E power of negative X ln X. Nah, saya susun saja. Yang ni salin balik. Saya rasa dah nampak lah kat sini. Okay, boleh nampak kat sini. Kita boleh cancel terus dah. Tak, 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 tak. Oh, saya tak cancel. Yes, yes. Oh, gitu. So equals to zero, yay, shun. Oh, happy sangat kan kalau dapat shun eh, kalau matematik. Right, settle. Yang ni sama, benda ni saya akan bagi balik. Saya akan letak dalam drive balik kalau tak sempat salin. Okay, lepas tu find the value of A if dy dx equals to 1. When x equals 1, give the answer in the exact value. Okay. Dia cakap dy dx, so kita kena ambil nilai dy dx lah. Yang saya highlight dengan kuning. Yang saya highlight dengan kuning dengan orange ni kena ganti masuk x 1, ganti masuk dy dx dengan 1. Okay, so dia akan jadi macam ni. So 1 sama dengan negatif a e kuasa negatif 1 ln 1. Saya masuk je dulu. Okay, masuk je semua dulu. X dengan 1 tambah dengan a e kuasa negatif negatif 1 kuasa dengan 1. Okay, saya rasa semua tahu ln 1 is equals to 0. Okay, ln 1 is equals to 0. So habis ni, dia 0 dah. So apa yang tinggal? Okay, 1 equals. So 1 equals to A power 2 lah. Saya letak E kat bawah sebab E kuasa negatif 1 kan. So A equals to E. Okay, so E. Kalau dalam nombornya adalah 2.7183. Okay. So macam ni. Itu soalan ya. Ada madam, soalan ke? Madam, kita tinggal bentuk E tak apa sebab dia nak exact value. Okay. So exact value. Thank you, Mama. Okay, so 2.1. So saya pada balik eh. Sebab dia nak exact value eh. Kalau saya ambil 2.7183, kalau korang tekan calculator ni. Sekejap saya tekan calculator. Dia tak habis, dia panjang. 2.7182, 81828 eh. So kalau nak exact value kena salin semua. Betul eh, Mama? Kalau nak exact value. So kita tinggal jawapan dalam eksponen saja. Okay. So lepas tu kita pergi soalan seterusnya. Okay, kena cepat lah sebab nak bagi laluan dekat Mama pula kan. Implicit. Alright, so product rule satu lagi. Okay, dia bagi yang ni.
find D2Y dx squared in the simplest form, hence evaluate. Alright, kenapa Medan ambil soalan ni? Sebab dalam soalan ni macam soalan tadi, dia macam awak tak perlu differentiate banyak kali. Dia sebenarnya menggunakan jawapan sebelum itu sahaja. Okay, so Madam akan tunjuklah yang ni pun. Macam biasa, kita nak pakai Kekbu lah. Madam suka Kekbu lah sebab ni soalan panjang sikit. Madam akan tunjuk bila nak pakai learn, bila dalam tu kena pakai product rule, lepas tu bawah tu kena pakai quotient rule. Kalau susah macam tu, better letak learn both side. Okay. Right, so saya nak juga. So U equals to 4 minus 5X, V equals to in power of negative 3X. Okay, U prime equals to negative 5, V prime equals to negative 3E, negative 3X. Okay, nak dekat exam sepatutnya differentiate yang basic-basic macam Sesha tunjuk tadi dah tak ada masalah sebab kita nak teruskan dengan soalan-soalan yang panjang macam ni. Alright, so bila darab silang, jadi negative 5 e power of negative 3x. So ni darab, okay, saya tulis macam ni, negative 3e negative 3x times 4 minus 5x. Okay, tambah tambah. Okay, so saya akan salin dy dx kat sini. So dy dx equals to negative 5 e power of negative 3x, okay, minus 3e negative 3x times 4 minus 5x. Okay, apa yang madam nak tunjuk kat sini, orang kena differentiate sekali lagi kan? Alright, so kalau perasan, kalau perasan, okay, rasa yang depan ni tak ada masalah. 5e negative 3x, differentiate macam biasa. Yang belakang ni kalau tengok kena buat Kekbu sekali lagi. Sebab ada eksponen dengan ada linear kat belakang ni. So kalau perasan, yang ada highlight ni sebiji, salah highlight. Negative 3e, negative 3x. Okay, ada highlight sekejap. Kalau perasan, yang ada highlight ni, ini sebiji macam soalan, betul tak? Cuma dia tambah negative 3 je, ada negative 3 je darab kat depan tu. Kalau perasan e power of negative 3x, 4 minus 5x tu yang sama. So kat sini perlukah differentiate sekali lagi? Tidak perlu kan, kita pakai jawapan dekat sini je. Jawapan dekat sini je. Okay, cuma kita darab negative 3 tu letak kat luar, lepas tu bracket dengan jawapan tadi. Okay, so nampak tak dah jimat masa lah kat sini. Alright, so d2y dx squared equals to, alright, ni dah differentiate macam biasa lah. Okay, so bila differentiate macam biasa, 15 e power of negative 3x. Okay, minus 3 letak bracket, salin balik. Okay, so negative 5 e power of negative 3x minus 3e 3x times 4 minus 5x. Okay, dah nak masuk lah kat sini. So 15 e power of negative 3x. Okay, settlekan yang dalam bracket dululah, lepas tu darab masuk negative 3 eh. Kita settle dulu semua sekali. Okay, boleh tengok kat sini lah. Tengok dengan 12 e negative 3x tambah dengan 15x e power of negative 3x. Okay, boleh tambah lagi kan negative 5 dengan negative 12 tu. Jangan darab masuk lagi eh. Settlekan dulu. Jadi negative 17. Okay, ni salin balik. Ini pun salin balik. Okay. Alright. So, baru darab masuk negative 3 dalam tu. So, akan jadi 15e negative 3x. Okay, 3 darab dengan 17. Berapa eh? 51. Plus 51 e power of negative 3x minus, okay, 45x e power of negative 3x. Okay, simplify lagi, boleh simplify. So 66 e power of negative 3x minus 45 e power of negative 3x. Okay, bila soalan cakap give your answer in the simplest form,
kena tulis jawapan dalam bentuk paling simple lah. Okay. Kalau tengok sifir berapa ni kat sini ni? Madam takut Madam salah kira je, betul tak ni? 6.6 eh. 3. Kalau tengok kan? 15. Okay. So, sinilah. So, G2Y dx squared equals to Madam akan gunakan sifir 3. Okay, keluarkan 3 dan kita akan keluarkan 3, kita akan keluarkan eksponen sekali. Okay, tu cara factorize lah. Power of negative 3x. So, apa yang tinggal dalam bracket ni? Kalau dalam bracket maksudnya kat sini 22 tolak dengan, kejap. Oh, madam tertinggal x ni kat sini. Patut rasa macam pelik. Haa, ni x kat sini. Kalau x tu tak ada, boleh solve macam biasa sahaja. Okay, so tu kat sini ada dua term yang berbeza lah. Eksponen dengan x e power of x. Okay, so bila factorize macam ni akan jadi 22 minus 15x. Macam ni. Ini dah paling simple. Alright. So, ni dah siap soalan yang pertama. Okay, soalan yang kedua, hence evaluate d2y dx squared when x equal to 0. Okay, yang ni memang senang lah. Okay. Dia dah dapat tu. D2y dx squared. Okay, when x equal to 0. Okay, masuk je. 3e kuasa kosong. Kan? Okay, 22 tolak 15 darab kosong. Okay, e kuasa kosong 1 lah. Betul kan? E power of 0 is 1. So, tinggal lagi 3 times 22 lah. So, kalau dapat 66. Okay. Ataupun kalau korang tak ni, korang boleh ambil yang sebelum tu lah. Better ambil yang simplify lah, the simplest form eh. Baru masukkan. Okay, ni settle product rule. Okay, ada soalan tak pasal product rule nak tanya sebelum madam proceed kepada quotient rule? So far so good. Boleh respon tak dekat YouTube, sorry. Google Meet. Google Meet. Okay ke? Boleh respon? Okay, thank you. Okay, quotient rule pula eh. Kalau tengok madam ada buat link kat sini, madam akan tunjuk cara loan. Tapi kalau tengok dekat masa ni, tak apalah, madam skip kan yang ni. Yang ni tak boleh skip. Yang ni kena tunjuk. Madam akan tunjuk pakai loan. Kalau nak tengok KFU, tekan link YouTube saja eh. Okay. Right. So put loan both side. So loan FX equals to loan. Okay, buat bracket semua sekali ni. Okay, so loan FX ni pecahkan. Madam rasa madam tunjuk sedikit sajalah kat sini eh. Sebab rasanya student okay ni. Kalau letak loan both side rasanya okay. Tak apa, tunjuk dulu. Tepat macam ni. Okay, selagi soalan tak simple, jangan differentiate. Okay, kena simple lagi. Kalau loan E tu satu kan? So, apa yang tinggal? Ni 1 over X. Madam pun. Okay, jangan campur. Nampak tak? Jangan campur. Kalau differentiate semua daripada kiri ke kanan. Kalau tengah simplify, kena salin balik semua sekali. Okay, jangan campur macam madam buat tadi. So, loan X tambah dengan. Okay, loan E satu, so jatuh dah 3X. Turun ke X kat sini. Okay, so ini sebenarnya soalan korang. Untuk korang differentiate. Lepas tu baru start differentiate. Okay, so differentiate macam biasa lah. Sebenarnya tak ada masalah. Ini F prime over FX. Yang ni 1 over X. Yang ni 3. Yang ni 1 over X plus 3. Okay, bila letak loan both side, paling penting sebelum pindah FX ke sebelah kanan tu, kena darab silang dulu. Kena samakan denominator. Tu maksud madam. Kalau dua penyebut, darab silang macam biasalah. Ini pun samalah. Ini kena samakan denominator. Kalau perasan denominator semua sekali ada X dengan X plus 3. So, madam akan tulis macam ni. Darab dengan X plus 3. Ni darab. Okay, depends lah macam mana. Asalkan sama jawapan kita. Okay. So, F prime X over FX. Okay, bila darab, akan dapat X tambah 3
tambah dengan 3x. 3x darab dengan x tambah 3. Tolak dengan x. So over 3x darab dengan x tambah 3. Hati-hatilah masa tengah samakan denominator. Okay, kat sini. Alright, so Medan sambung kat sini ya. Sambung kat sini. X over fx. Okay, yang bawah jangan darab masuk. Jangan darab masuk. Walaupun nampak macam boleh darab masukkan. Jangan. Kita nak kekalkan bentuk soalan. Biarkan dalam bentuk x tambah 3. Biar ada dalam bracket tu. Yang atas memang kena expand. Selagi tak simplify sebelah kanan, jangan pindah fx ke sebelah kanan. Okay? Alright. Lepas tu medium direct sajalah. Dia akan jadi 3x squared plus 9x plus 3. Okay. So over x, x plus 3. Okay, bila dah cantik macam ni, baru kita pindah fx. Okay, itu cara yang betul lah. Setengah student dia tahu. Mama nak nasi. Sekejap eh. Okay, so darab dengan, okay, darab dengan soalan asal. X e power of 3x over x plus 3. Okay, kat sini bolehlah cancel yang mana boleh cancel. X dengan x. Okay, yang lain tak boleh cancel eh. And then, give your answer in the simplest form. Tulis jawapan dalam bentuk paling simple. So, f from x equal to, sambil-sambil tu saya akan direct. Saya akan terus factorize eh. Saya akan terus macam ni. Keluarkan. Sebab kita nampaklah 3, 9, 3 ni boleh keluarkan 3 kat luar. So, apa yang tinggal kat sini? X kuasa 2 tambah dengan 3x tambah dengan 1. Okey, kalau kuadratik tu boleh factorize lagi, factorize lagi. Tapi tengok kat sini memang tak boleh lah. Okey, so over x plus 3 squared. Okey, so inilah jawapan dia. Jawapan dia. So kalau nak tengok kat Bu, boleh tekan link dekat medan tulis tu lah. Okey, ini paling simple lah. Alright. So Cauchy rule yang kedua kat sini. Okay, yang ni sama juga. Find the values of A and B. Madam tunjuklah kat sini eh. Macam mana nak, sebab dia dah bagi bentuk soalan, dia dah bagi bentuk jawapan. Kadang-kadang student ni, kalau dia macam differentiate the following function, senanglah kan, ikut suka hatilah nak letak jawapan akhir macam mana. Ini bila soalan dah tulis dalam bentuk macam ni, macam ni memang korang kena factorize biar bentuk sebiji macam ni. Okay, yang ni memang madam kena tunjuk. Okay. Alright. So macam biasa. Macam biasa eh. Macam biasa sebab pakai kosher dulu eh. Madam pakai kek ni. Okay, x cubed v sama dengan x plus 1 squared. Okay, u prime 3x squared u prime 2 times x plus 1. Okay, tak, power of 1 times 1. Madam tak tulis lah. Okay. So, darab silang jadi 3x squared x plus 1 squared. Okay, ni 2x cubed x plus 1. Okay. Bila Cauchy rule, jangan lupa minus. Tolong ingat sangat eh. Cauchy rule tolak. Product rule tambah. Ini untuk kes KFU kalau nak pakai KFU. Kalau pakai loan both side, tak payah fikir dah. Tambah ke tolak. Tak perlu fikir dah. Okay. Alright, so kita tulis dalam formula dia. Dy dx eh. So dy dx equals to saling je. Saling je balik. Okay, per dengan v kuasa 2. X plus 1. Okay, kat sini kan nampak kuasa 2 kan. Bila kuasa 2 sekali lagi akan jadi 4 lah. Okay. Jangan lupa kat situ. And then apa lagi ni? Kejap. Alright. So kalau tengok madam suruh expand sebelum ni kan. Boleh. Boleh nak expand lepas tu nak factorize balik. Ikut sukalah. Tapi kalau tengok bentuk dia, bentuk akhir dia kat sini. Depan dia madam highlight yang atas ni. Alright, dia dalam bentuk factorize macam ni. So apa kata daripada soalan ni, madam ajar terus factorize. Boleh factorize eh? Cara dia. Madam ajar. Kalau nampak ada dua term eh, madam akan highlight. Satu warna ni.
ni highlight. Ini okay, ada dua term kat sini. Okay, pink dengan kuning-kuning. Okay, dengan kuning. Alright. Okay, so ni cara nak factorize. So, kau tengok ada dua term ni. Tengok nombor apa yang sama kat situ. Nombor yang sama ada x dengan bracket x plus 1. So, kita akan keluarkan yang sama dengan power yang paling kecil. So, kita akan keluarkan x kuasa 2 dahulu kat luar. 3 dengan 2 tak boleh kan? Okay, x kuasa 2 kat luar. Lepas tu, untuk x plus 1 ni kita ambil yang power 1 lah. Yang dia buat bracket besar kat belakang. Okay, so kita akan tengok term yang pertama yang Madam highlight warna pink dulu. Apa lagi yang tinggal dekat sini? Apa yang tinggal? Apa lagi yang tinggal? 3 dengan satu lagi bracket kan? X plus 1 yang kuasa 1. Okay, lepas tu tolak dengan baru kita tengok highlight yang kedua. Apa yang tinggal? 2 dengan X. Macam tu. Okay, per dengan X tambah 1 kuasa 4. Okay, sama-sama tu kena tengok eh. Kalau tengok. Okay, kalau tengok kat sini kuasa 3 ni. Soalan dia, awak ni kuasa 4. Nampak tak? Dia akan geser atas bawah eh. Alright. So, Megan settlekan lagi. X squared times X plus 1. Okay, ni dalam bracket ni kena simplify lah. So, apa yang jadi? X tambah 3. So, dia bisik. Bang. Okay, darab dengan X plus 1 power of 4. Okay, so answer ni tinggal kuasa 3. Nampak tak? Kat sini. So, media akan tulis balik. X kuasa 2 darab dengan X tambah 3 per dengan X tambah 1 kuasa 3. Okay, jangan tinggal jawapan macam ni. Soalan cakap find the values of A and B. Okay, so kena state lah. Therefore, compare dengan bentuk tu A equals to 1. And then B equals to 3. Siap. Okay. Macam ni. 3 markah eh. Ni soalan asal, soalan exam ni. Sesi lepas 3 markah macam ni. Alright. So, satu lagi. Madam nak tunjuk chain rule. Chain rule pun kita standby sahajalah. Okay. Standby sahaja. Kalau perasan ni Madam ambil soalan daripada college lain lah. Okay. Madam direct eh. Dia bagi Y dalam sebutan U, U dalam sebutan X. Soalan nak cari dy dx. Kalau macam ni memang kena pakai chain rule lah. Awak kena differentiate Y with respect to U, U with respect to X. So pakai formula yang Madam letak kat depan tadi. So kita akan buat cikgu dulu untuk yang pertama. U equals to U squared minus 1, V equals to U squared plus 1. Okay, U prime equals to 2U, V prime equals to 2U. Nampak sama kan? So, dia akan jadi 2U times U squared plus 1. Yang ni 2U times U squared minus 1. Okay, sebab dia bahagi, dia kena tolak. Hati-hati kat sini. Kena tolak. Korang boleh expand teruslah baru masuk dalam formula. Tak ada masalah. Okay, so dy, bukan dy dx eh, dy du, differentiate y with respect to u sebab sebutan dia dalam sebutan u. So, Madam sambil tengok kat situ, sambil tengok table-table tu Madam expand terus ya. So, 2u kuasa 3 tambah dengan 2u tolak dengan 2u kuasa 3 tambah dengan 2u. Okay, kalau nak salin satu-satu boleh. Lepas tolak letak bracket. Lepas tu bila darab masuk belakang tu akan jadi tambah lah. Okay, hati-hati kat situ. Okay, jangan lupa sebab dia tolak per dengan V kuasa 2. U kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. Macam tu. Lepas tu boleh cancel lah. Kalau tengok boleh cancel. So, apa yang jadi? 4U over U squared plus 1 squared. Okay, ni dy du. Lepas tu U pula. Kalau nak kalau korang tengok differentiate U tu tak perlu pakai cikgu kan sebab soalan set. Iaitu soalan set tu kena tukar kepada power of half dulu. Pakai power rule. Pakai power rule. So du dx differentiate U with respect to X. Okay, yang ni Madam tukar dulu soalan. Jadi macam ni. Baru nampak kan?
kuasa setengah. So setengah datang ke depan saling balik dalam kurungan, kuasa berkurang 1, jadi negatif setengah, darab dengan differentiate dalam kurungan, darab dengan 2x. Okay, so dua-dua cancel, lepas tu yang kuasa negatif letak kat bawah, so apa yang tinggal kat atas adalah x saja. So per dengan per dengan set x per plus 2, medan tukar direct lah. Okay, sebab dia kuasa setengah tukar kepada set terus. Okay, so nak pakai rule, formula dia adalah dy dx equals to dy du times du dx. Okay, masukkan sahaja. Masukkan je. Oh, okay, tempat u tu kena ganti dengan x sebenarnya. So, medan salin dulu. For u over u squared plus 1 squared times x over set x squared plus 2. Okay. U tu kena ganti balik. U ganti dengan tu. Ni. Medan highlight ni. Sini ni. Ganti yang ni eh. So, bila ganti. Sama dengan. Okay. 4 darab dengan set x squared plus 2. Okay, per dengan, okay, U ni, tempat U ni, ni kena ganti dengan, macam ni, kena ganti dengan x squared plus 2, squared macam ni, hati-hati. Lepas tu dia plus 1, lepas tu bracket balik, kuasa 2. Okay, darab dengan x per dengan set x squared plus 2, macam tu. Alright, lepas tu, kalau boleh, simplify dululah yang bawah tu 4 set x squared plus 2 over set dengan square akan hilang, so apa tinggal x kuasa 2. Okey, lepas tu 2 kan dia hilang ni, tinggal 2 dengan 1 je, tambah terus eh, tambah dengan 3 kuasa 2 macam ni. Okey, macam ni. Lepas tu dia darab dengan x per dengan. Okey, yang mana boleh cancel, cancel lah. Ini buat kat sini. Jawapan akhir dia. Ini cancel. Cancel. So, apa yang tinggal? Apa yang tinggal adalah 4x over x squared plus 3 squared. Ni adalah dy dx. Ini adalah dy dx. Kalau boleh jangan buat kiri ke kanan macam madam ni dalam exam. Daripada atas buat ke bawah. Okey, daripada atas buat ke bawah. Kalau macam tu. Satu soalan satu page sahaja tau PSPM. Jangan kerekut. Soalan kertas soalan boleh minta daripada pengawas yang bertugas. Tak ada masalah. Okey, lepas tu hands find dy dx. Alright, cari dy dx. So, dy dx jawapan tadi. Masukkan dengan x1 eh. Nah, so dapat 4 per dengan. Ni saya darab lah 4 darab 1. Dengan 1 kuasa 2 tambah 3. Kita tunjukkan sikit eh, masukkan ni. So jadilah tekan juga kalau kita dapat 1 per 4. Habis. Macam tu. Okay. So yang madam ambil ni, ni adalah chain dulu lah. Nanti madam akan letak balik solution eh. Okay, so task ni. Ni wajib kena buat eh. Jangan risau, madam dah buat. Senang dah kerja awak ni. Kalau tak tahu tekan link je. Help me, help me, help me. Okay, ni boleh hantar dekat lecturer masing-masing. Kalau kelas major, student kepungan wajib hantar. Yang lain pun yang tak masuk kelas hari ni pun wajib hantar. Sepatutnya semua kena hantar lah. Okay, nak tengok faham ke tidak. Alright, so itu sahaja. Itu sahaja untuk hari ini. Thank you untuk part 2. Madam Sarah dekat Sersyah Malik. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih Madam Fatimah. So sekarang kita sampailah di waktu yang kita tunggu-tunggu bersama dengan Mama. Okay, hey. Tapi sebelum tu kita rehatlah dulu kot satu minit macam tu. Regangkan otot dan otak dulu. Okay, sebelum Mama Zuzita prepare sikit slide dia. Okay. Okay.
So saya harap boleh nampak kot. Okay, Madam Zita tengah share slide di Google Meet belum lagi, Puan Zita. Okay, nampak eh. So saya rasa ini adalah yang part yang paling sukar. Dan saya mohonlah untuk semua take note lah part ni. Sebab yang Puan Fatimah dan saya saya discuss sebelum ni banyak merujuk kepada soalan kemungkinan lah. Soalan part A. Okay, yang banyak markah apa semua ni akan diambil alih oleh Puan Zita lah. So saya serahkan kepada Madam Zita, dipersilakan. Okey, terima kasih Cik Syah selaku host pada hari ini. Okey, Madam terpaksa skip terus kepada soalan nombor 4. Okey, kalau ada masa nanti Madam akan patah balik kepada soalan nombor 1. Tapi kalau pelajar ada masalah semasa sesi perbincangan, kena terus tanya sebab tajuknya sangat besar. Saya takut nanti saya seorang je cakap, pelajar tak tahu apa. Okay, kalau ada soalan boleh tanya. Okay. So yang lain boleh dengar ke? Seorang respon boleh dengar tak? Boleh dengar eh? Okay. Slow? Boleh tapi suara medan kita kurang kuat. Berbanding dengan Puan Fatimah Mama, try buka suara dekat stream ya, Mama. Basically dekat Puan Zita itu ni tidak connect, mic is not connected. Okay. Okay. Bagus, dah dengar. Okay, kemudian so saya buka balik lah. Share screen. Share screen dekat tim yang ni. Keluar tak Syah? Okey dah keluar dah. Good, good. Okey. Okey. Okey, kita buka balik eh. Okey, kita tengok balik. Untuk soalan ni dia suruh kita proof. Okey, so kalau dia suruh kita proof, dia tak minta kita cari dy dx. Jadi kita boleh skip jalan kerja Madam Fatimah tadi. Okey, untuk yang ini. Okey, contohnya saya tengok yang ini, kita sambung yang Madam Fatimah, yang ini kita labelkan ni nombor satu, ni nombor dua.
So untuk nombor satu, saya akan guna petua hasil darab. Untuk nombor dua, saya akan ulang balik yang Encik Syah untuk pembezaan melibatkan eksponen. Okay, so kita tengok dahulu saya nak buat nombor satu. Kita buat sikit-sikit. Okay, nombor satu, saya nak guna petua hasil darab. Okay, U dia ialah X kuasa 2 tambah 1. V ialah Y. Okay, apabila kita bezakan U prime, kita dapat 2X. V prime, kita akan dapat Y prime. Okay, so kita akan darab macam tadi juga. So kat sini kita dapat 2XY. Okay, manakala yang di sebelah sini, kita akan dapat X kuasa 2 tambah 1, kemudian ada Y prime. Oleh kerana kita guna petua hasil darab tadi, maka di sini adalah tambah. Okay, awak jangan risau, rumus kita akan bagi nanti. Okay, nombor 1 baru siap. Okay, siap dah nombor 1. Sekarang Mama Z nak buat nombor 2 pula. Okay, untuk nombor 2 ni, salin semula soalan sebiji, sebijun, darab dengan differentiate power negatif 1. Okay, so nombor 2 pun dah siap. Okay, apabila dah siap, Meda akan gabungkan kedua-dua jawapan ni. Okay, kedua-dua jawapan dia akan jadi 2XY tambah, okay, X kuasa 2 tambah 1, okay, yang mana yang tak biasa guna Y prime, awak kena buat DY DX. Mama Z kena kot kawasan sikit. So Y prime sama dengan negatif E kuasa negatif X. Okay, medan susun nombor 1 di sebelah kiri, nombor 2 di sebelah kanan seperti soalan. Okay, selepas awak buat dah step yang pertama ni, jangan terus sambung. Kena sentiasa tengok kepada soalan asal. Sentiasa tengok. Okay, kita tengok dekat soalan asal tu dia dah ada dy dx ataupun y prime. Dan di hadapannya ada perkali X kuasa 2 tambah 1. Di mana semua benda tu kita dah ada. Okay, kita dah ada dah. Ni dah ada, ni dah comel dah. Ni pun dah comel. Okay, so sekarang ni kita akan susun yang dah comel tu di depan. Okay, so kita akan susun X kuasa 2 tambah 1 Y prime. Okay, tambah dengan 2XY. Okay, saya bawa eksponen datang ke sebelah kiri. Tambah E kuasa negatif X, maka di sebelah kanan telah menjadi kosong. Boleh ikut lagi ya? Okay, next. Cuba awak tengok soalan asal. Okay, soalan asal. Tengok ya, Meda tulis. Okay, Meda try guna pen warna lain kat sini. So kat sini kita dapat X kuasa 2 tambah 1 Y prime, okay, tambah 2XY tambah X kuasa 2 tambah 1 Y sama dengan kosong. Okey, Meda buka kepada soalan kalau nak tanya. Ada soalan tak ni? Eksponen dah hilang. Mana pergi eksponen? Lepas ni awak kena claim hadiah dengan Mama Z. Mari nanti minta hadiah dah. Okay. Tak apa-tak apa. Betul tu. Okay. E kuasa negatif X ni, awak tengok balik pada soalan. Dia bersamaan dengan X kuasa 2 tambah 1 dalam kurungan. Lepas tu ada Y. Okay. Lepas tu, okay,
Okey, lepas tu kita tengok apa akan jadi pula. X kuasa 2 tambah 1, Y prime ni kita dah tak ganggu. Okey. So sekarang ni mama tengok kat sini, sini ada Y, di sini ada Y. So madam faktorlah Y ni. So yang tinggal lagi okey, 2X tambah X kuasa 2 tambah 1 sama dengan 0. Lepas siap baris ni tengok balik soalan. Oh, tak sama lagi. Okey. So kemudian cuba awak perhatikan yang dalam kurungan ni. Boleh tak kita faktor? Kalau madam susun X kuasa 2 kat depan, boleh tak faktor? Okey, dia jadi apa? X kuasa 2 tambah 1 Y prime, okey ni dah cantik. Tambah dengan, kalau yang dalam kurungan tu medium faktor, dia akan jadi X tambah 1 kuasa 2 dan medium tulis Y di belakang. Okey. Sekarang cuba tengok soalan di atas. Dah sama atau belum? Dah sama. Okey. Teknik ni awak boleh guna sebab soalan ni tidak terikat. Dia tak minta suruh cari dy dx, dia tak minta suruh cari d2y dx tu, dia tak ada. Jadi kalau awak tengok, madam buat sebaris saja tadi. Dia tak ada, madam tak buat proses masuk. Okey, yang itu untuk soalan pembezaan biasa yang melibatkan y di depan. Okey, yang madam punya turn ni adalah soalan implicit. So kita boleh guna kaedah macam ni. Okey. So ramai pelajar tanya madam, macam mana nak tahu nak masuk satu-satu ataupun nak terus dapat jawapan? Okey, jawapan madam ialah apabila awak buat pembezaan, selesai sahaja step yang pertama, tengok balik soalan asal. Kadang-kadang dalam soalan asal itu boleh menolong pelajar. Okey, madam buka kepada soalan dahulu. Kalau ada boleh tanya. Sebab madam dah share benda yang agak tinggi yang ini. Kalau pelajar diberi pilihan, dia tak nak jawab soalan ni. Jadi sekarang ni kita nak pujuk supaya tolonglah jawab soalan yang mudah ni. Okey, sebab dia sangat mudah. Okey, madam bagi tempoh 20 saat. Kalau ada soalan, madam akan uraikan soalan awak. Tak ada, Medi'i kalau ada, Medi'i royak dia. Okey, kalau tak ada, kita pergi kepada soalan seterusnya. Medi'i ikut susunan yang nak ajar ni supaya bertepatan dengan masa lah. Okey, sekarang Medi'i pergi kepada soalan koleksi daripada Kolej Matrikulasi Labuan. Okey, so awak tengok kat sini, X dengan Y dia tu bercampur-campur. Jadi awak tak perlu jadikan Y sebagai tajuk kerana kita ada proses pembezaan secara implisit. Okay, kita guna saja kemahiran yang itu. Okay, sebelum tu, sebelum kita buat. Okay, tengok betul-betul. Okay, madam suka labelkan ni nombor 1, ni nombor 2, ni nombor 3, ni nombor 4. Label setiap sebutan yang ada supaya bila kita buat, kita macam Madam Ting kata tadi, kalau awak buat pembezaan nombor 1 tu, nombor 2, 3, 4 kena seragam, kena buat semua. Okey, so sekarang ni Madam siapkan satu persatu bahan untuk kita seragamkan pembezaan. Okey, aja teka jawapan nombor 4 ke apa? Aja teka jawapan nombor 4. Okey, bagus. Jawapan nombor 4 kosong. Jawapan nombor 3? Okey, good. 4. Mereka dekat-dekat sikit eh. Minta maaf. 4 Y prime. Okey. Nombor 2 dengan 1 kita tak boleh teka. Kita kena kira, kita kena ambil ilmu yang Madam Tim ajar baru ni. Baru saat hari ni.
Okay, so kita pun buka lah akaun tunai. Okay, KW, Allah. KW, gitu. So you dia apa you? Okay, Madam nak buat nombor satu dulu. Okay, nombor satu nak guna petua hasil darab. Okay, nombor satu you dia sama dengan X kuasa 2, V dia ialah Y kuasa 2. Okay, U prime kita ikut yang Mrs. Shahajah tadi dapat 2X. Tapi pelajar kena hati-hati dekat V prime. V prime sama dengan 2Y, Y prime. Bolehkah? So hasil darabnya ialah, so yang ini kita akan dapat 2XY kuasa 2. Okay, yang ini kita dapat 2X kuasa 2, Y, Y prime. Petua hasil darab, so sini tambah. Okay, selesai bahan-bahan untuk nombor 1. Okay, kalau ada soalan terus tanya ya. Okay, sekarang Madam nak buat nombor 2 pula. Nak sediakan bahan nombor 2. Kita buat sikit-sikit. Okay, nombor 2 pun petua hasil darab. U kita ambil sekali dengan nombor 2 kat depan tu. Okay, U sama dengan 2X. V sama dengan Y. U prime, okay, sama dengan 2, V prime adalah Y prime. Okay, kita tengok hasil kita silang. Okay, so sini dapat 2Y. Okay, belah sini kita akan dapat 2X, Y prime. Hubungan di sini ialah tambah. Okay, Madam check sekali lagi. Okay, check sekali lagi bahan-bahan dia. Okay, nombor 1 kita dah dapat dah. Okay, nombor 2, 2Y tambah 2X, Y prime dapat dah. Nombor 3 kita congak tadi sebab mudah. Nombor 4 kita congak tadi sebab dia mudah. Tapi sepanjang Mama Z menjadi ketua pemeriksa, biasanya pelajar salah yang nombor 4 tu. Dia lupa nak bezakan. Dia kekalkan nombor 4. Okay, sebab itu bila awak labelkan, kena label semua. Nombor 1 sehingga nombor 4. Label semua. Okay, sekarang ni dia nak, kita berbalik kepada soalan, dia nak the value of dy dx. Okay, when y equals to 1 dan satu lagi syarat dia nak x kurang dari 0. Jadi soalan jenis ni tak sama yang dengan yang Madam Fatimah bincang tadi. Soalan Madam Fatimah dia memang nak dy dx. Soalan yang Madam bincang dia nak value of dy dx. Okay, jadi untuk kes soalan Madam ni, Madam tak perlu kira sampai dy dx. Okay, tak perlu kira sampai dy dx, kita akan ganti nilai. Boleh? Bolehkah tu? Cik Wei, respon sikit Cik Wei, boleh tak? Oh, tak apa, consider boleh eh? Okay. Ah, boleh? Sebab soalan minta nilai dy dx. Jadi apabila Madam ganti nilai, bila Madam susun nanti, Madam terus ganti nilai X dengan Y. Yang Madam team tadi, soalan minta dy dx apa tu, kena ikutlah, ikut soalan. Yang Madam Z punya ni, dia memang nak value. Sebab tu kita pecahkan kepada tiga pensyarah yang berbeza-beza untuk mengajar tajuk ni. Boleh? Tu objektif dia. Okay, terima kasih yang tanya. Okay, so sekarang ni apabila kita nak susun jawapan nanti, so kita dah ada nilai Y sama dengan 1. Jadi nilai X kita kena cari dulu sebelum kita teruskan. Okay, Madam tulis kat sini. Okay, Madam nak cari sekarang nilai.
X yang tak ada lagi. Okey, Madam tulis kat sini. Macam video Madam juga Madam buat ni. Okey, so sekarang Madam ada X kuasa 2. Y kuasa 2 tu bila ganti dengan 1 dah tak ada lah. Tambah dengan 2X tambah dengan 4 sama dengan 4. Boleh follow ke ni? Mama Z ganti kat mana? Boleh follow? Boleh. Boleh. So kat sini X kuasa 2 tambah 2X sama dengan 0. Okay. So faktorkan X. Ada X tambah 2 sama dengan 0. Jadi X yang pertama 0. X yang kedua negatif 2. Apabila kita dapat dua nilai ni, barulah kita faham kenapa ada X kurang dari 0. Masa baca soalan tu kita tak perasa gapo ni. Takut. Jadi bila ada dua jawapan gini, baru terzak mari. Patut dia rakyat kecil pada 0. Ada dua jawapan rupanya. Okey, jadi jawapan yang kita terima sebab dia nak X kurang dari 0, jawapan yang kita terima ialah X sama dengan negatif 2. Jadi Y dia sama dengan 1. Yang ini penting. Okey, kalau kita salah lambat kira nilai ni pun tak apa. Janji kita kira. Okey, sampai situ okey? Okey, Mida sambung lagi. Masa Madam terkecederaan benar dah tu. Okey, so kita susun eh. Okey, kalau salah susun ni salah semua. Jadi kena hati-hati. Okey, sekarang kita nak susun jawapan nombor 1. Okey, kita susun. 2XY kuasa 2 tambah 2X kuasa 2 YY prime. Selesai nombor 1. Okey, sekarang Madam nak susun jawapan nombor 2. Tambah 2Y tambah 2XY prime. Okey, sekarang Madam nak susun jawapan nombor 3 tambah 4Y prime sama dengan 0. Okey, sebaris. Madam team bagi tahu tadi kalau nak buat yang nombor 1 semua kena buat. Okey, so sekarang ni Madam pun gantilah nilai X tu dengan negatif 2, nilai Y dengan 1. Okey, sekarang ready nak ganti dah ni. So Madam akan dapat kat sini negatif 4 tambah 2 darab 4 Y prime tambah 2 tolak 4 Y prime tambah 4 Y prime sama dengan 0. Okey, kalau ada apa-apa boleh tanya terus. Okey, yang ni dengan yang ni mati. Ada benda salah ke kat mana-mana ni? Tak ada ya? Okey. So sekarang ni 8Y prime sama dengan. Okey, sebenarnya belah kiri Madam dapat negatif 2. Madam bawa ke sebelah kanan, dia jadi positif 2. Okey, menjawab kepada soalan, determine the value. So, the value of Y prime sama dengan 2 per 8. Kita tekan je calculator, dia automatik kecilkan jadi Y prime sama dengan 1 per 4. Bagi pelajar yang tak selesa dengan Y prime, okay fine, pelajar boleh buat dy dx sama dengan 1 per 4. Okay. Okay, Madam buka kepada soalan. Kalau nak tanya, boleh tanya. Okey, tak faham mana-mana boleh tanya.
boleh eh. Okey, nombor 3 selesai, nombor 4 selesai. Okey, so kita tengok daripada Kolej Matrikulasi Selangor. Nombor 5. Malam tadi Madam study dulu sebelum ngajar ni. Madam-madam kita study, pelajar kita je tidur. Ha, lain macam bunyi tu. Okey, nombor 5. Okey, daripada Selangor, siapa yang dah tengok video tu maksudnya dia dah ada clue dah. Okey. Untuk yang bertanya tadi, okey, sekarang soalan minta find dydx. Jadi Madam terpaksa juga cari dydx. Okey, yang ini lebih kepada sambungan yang Madam Fatimah tadilah. Okey, so kita tengok tangan ya. Okey, so kita tengok. Kita ada, okey, saya ada sekarang ni saya nak guna petua hasil darab. Okey. Kalau pelajar nampak dia tu bahagi pun boleh, tak ada masalah. Nak try ke bahagi? Okey, mana-mana boleh. Okey, kalau pelajar, katakan pelajar dapat soalan, tiba-tiba dia macam rasa kekok dengan sekejap eh, saya tulis dulu Y sama dengan X per dengan E kuasa X. Dia lebih suka E kuasa positif. Boleh juga. Cuma dalam video Mama Z kekalkan cara lama. Di sini Mama Z nak cuba terangkan petua hasil bahagi seandainya kita tukar soalan jadi begitu. Okey. So untuk sekarang, okey, U kita sekarang adalah X. V kita pula ialah E kuasa X. So bila awak buat U prime, awak dapat 1. V prime, awak dapat E kuasa X. So bila kita darab ni, cross ni, dia dapat E kuasa X. Yang sini ialah X, E kuasa X. Okey. So sekarang sebab Mama Z guna petua hasil bahagi, jadi rumus di sini ialah tolak. Okey, kalau pelajar tak hafal tak ada masalah sebab kita bagi rumus. Okey, untuk mematuhi soalan yang pertama, soalan pertama dia nak dy dx, jadi Madam kena buat dahulu dy dx sama dengan e kuasa x tolak x e kuasa x. Yang Madam nak share kat sini yang bawah ni sekarang ni lah, ni yang penting. Sebab itu Mama Z tukar kepada petua hasil bahagi. Kok-kok keluar hasil bahagi ni awak tak tahu nak tukar macam mana. Okey, yang bawah ni dia akan jadi E kuasa X. Mama Z tulis sini sekejap eh. Ni KK, ketah kotor. Okey, E kuasa X, E kuasa X. Ha, dia jadi gitu. Sebab kita kena buat V kuasa 2. So kita dah belajar hukum indeks, yang ini akan jadi E kuasa 2X. Jadi awak tulis kat sini E kuasa 2X. Okey, kemudian okey, kita boleh fakturkan. Okey, kita boleh fakturkan ni, kita keluarkan E kuasa X dalam kurungan tinggal lagi 1 tolak X per dengan E kuasa 2X, dan kita boleh matikan dengan yang di atas. Okey, kita matikan yang ini. Okey, yang ini cuma tinggal 1 je lagi. Jadi jawapan akhir untuk soalan yang pertama ialah dy dx sama dengan 1 tolak x per dengan e kuasa x. Okey, selesai soalan yang ini. Okey, kemudian Madam nak kena sambung lagi nak cari pembezaan peringkat yang kedua. Okey, katakan Madam guna kat sini. Okey, guna kat sini. So sekarang ni ia melibatkan petua hasil bahagi juga. Okey, so kita ada sekarang petua hasil bahagi. U kita ialah 1 tolak X. V adalah E kuasa X. So bila yang pertama tadi dah okey, yang kedua ni kiranya macam ulang kaji lah. So sini dapat negatif 1.
V prime dapat E kuasa X. Okay, kita darab. Dapat negatif E kuasa X. Dan kat sini adalah E kuasa X, 1 tolak X. Okay. So, kita masukkan ke dalam rumus. Okay, kalau ada masalah tanya. Okay, masukkan dalam rumus. So, kita akan dapat D2Y DX2 sama dengan negatif E kuasa X tolak E kuasa X tambah XE kuasa X per dengan macam tadi juga E kuasa 2X. Okay. Kemudian, okay, kita tengok dia akan jadi negatif 2E kuasa X tambah XE kuasa X per dengan E kuasa 2X. Okay, kita nampak ada benda yang boleh kita faktor. So, kita keluarkan E kuasa X dan adalah comel media letak positif X dahulu, baru media letak nombor 2, negatif 2 ni. Okay, perkan dengan E kuasa 2X. Okay, so ada benda yang kita boleh potong kat situ. Jadi, jawapan akhir D2Y DX2 bersamaan dengan X tolak 2 per dengan E kuasa X. Okay, yang ini menjawab soalan yang kedua. Dia nak nilai D2Y DX2. Okay, lepas dapat, okay, yang Madam Fatimah kata tadi, untuk proses show, awak kena masukkan nilai yang awak dapat tadi dalam persamaan. Okay, nilai yang awak dapat tadi dalam persamaan dan awak kena show sama ada left to right ataupun right to left. Okay, sekarang katakan Madam nak buat proses show. Okay, kita tengok balik soalan dia. Dia nak, okay, dia nak D2Y DX2 tambah 2 DY DX tambah Y. Dia suruh kita buktikan dapat kosong. Okay, so sekarang ni kita janganlah buat sama dengan kosong tu lagi, baru nak show. Okay, jadi kita mula ganti nilai. Nilai yang pertama tadi ialah X tolak 2 per dengan E kuasa X. Ha, itu beza peringkat kedua. Tambah dengan beza peringkat pertama tadi ialah 2 ni perkali. Beza peringkat pertama tadi ialah 1 tolak X per dengan E kuasa X. Okey, tambah dengan Y. Y pula ialah X per E kuasa X. Okey, cuba tengok nilai bawah dia sama ke tak sama tu. Nilai penyebut dia sama ke tak? Ah, sama. Bila sama, okey, bila sama maksudnya madam boleh consider semua benda ni kuasa E kuasa X ni lah. Ah, benda yang sama tu, E kuasa kuasa X, yang pertama pun yang itu, kedua pun yang itu, sebutan ketiga pun yang itu. Kita sekalikan. Okey, jom kita settle yang atas. X tolak 2 tambah 2. Ha, senyum mata, senyum. Mampuh tu. 2 mampuh. Okey, teruskan lagi. Tolak 2X tambah dengan X. Okey. X dulu eh. X tolak 2X tambah X. Kosong X. Negatif 2 tambah 2. Kosong. So, yang tinggal kosong bahagi eksponen. So, akhirnya dapat kosong. Kita kena tulis perkataan shown. Shown tu kena. Dan awak kena salin balik soalan. Shown. D2Y DX2 plus 2 DY DX
tambah y sama dengan kosong. Tulis balik soalan saya. Okey. Ada soalan boleh tanya? Ada tak? Sementara Madam boleh tanya, nanti Madam nak pass kepada Mr. Shah, tak pasti dia boleh extend masa ke tak ni? Boleh tak? Boleh ya? Okey. Shah, Cik Shah. Ya, yes, saya. Macam mana sampai pukul 11? Lebih. Ada berapa banyak lagi soalan, Puan Suzy? Soalan tak apa sebab dah divideokan. Okey. So macam mana? Kalau nak proceed mungkin dalam 15 minit lagi saya rasa tak ada masalah kot. Sebab tadi pun ada tergendala sikit dan juga saya mula pun lewat juga sikit. Kalau nak tambah lagi 10-15 minit saya rasa tak ada masalah kot. Boleh sebab takut you ada kerja sebab akak. Okay. Pelajar tak apa sebab dia live nanti kan dia boleh tengok kan? Tak ada hal, tak ada masalah. Tak ada hal Okay, so kalau tak ada masalah kita teruskan sikit lagi. Sebab benda ni kalau nak cantiknya kalau pelajar terus tanya. Kadang-kadang madam skip beberapa step tu. Okay, so kita tengok soalan nombor 6 ni. Ni soalan yang 10 tahun yang lalu. 10 tahun yang lalu kita tak tahu dia keluar ke tak balik. Okay, so sekarang ni dia bagi guideline kat kita. Dia suruh solve for x and y if dy dx sama dengan kosong. Okay, so sekarang saya tulis dulu soalan. X kuasa 2 tolak 2xy tambah dengan 2y kuasa 2 sama dengan 4. Sebab itu Mama Z boleh ingat soalan pelajar salah kat mana sebab dia banyak sangat nombor 4. 2010 pun nombor 4, lepas ada lagi dia ulang soalan sama. Sebab soalan ni sebenarnya dia pelajar cepat game over. Dia buat baris pertamanya dia dah salah dah. Jadi seronok orang tanda lah. Okay, so kita asingkan dahulu mengikut kemahiran kita. Kita nak ni nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4. Okay, cara tanya yang sama. Okay, kemudian nombor 1. Okay, dah tahu dah nombor 1 jawapannya kalau kita bezakan dapat 2x. Nombor 3, 4, y, dy, dx. Yang keempat kosong. Yang susah cuma okay, nombor 2 saja yang susah. Okay. So u sama dengan 2x, v sama dengan y. Okay, u prime sama dengan 2, v prime sama dengan y prime. So bila kita darab, sini dapat 2y. Okay, kat sini awak akan dapat 2xy prime. Kita guna tadi petua hasil darab. So kat sini akan jadi tambah. Okay. Yang susah kita dah buat alat bantu mengajar ataupun kita panggil scaffolding. Okay, alat bantu mengajar ni scaffolding. So sekarang ni madam nak combine jawapan nombor 1, 2, 3, 4 dengan membuat pembezaan peringkat pertama. Okey, kita mulakan dengan nombor 1. Okey, kita tukar pen sikit. Okey, kita tukar. Okey, nombor 1 ialah 2x. Nombor 2 dia ada tanda negatif di depan, kemudian hasilnya tadi ialah 2y tambah 2x y prime. Itu hasil nombor 2. Okey, kita sambung tambah dengan nombor 3, 4, y prime sama dengan kosong.
Okey. Soalan minta kita gantikan dydx dengan kosong. Okey. So, kalau kita nak ganti dengan kosong, dia akan jadi 2x tolak 2y tambah kosong tambah kosong sama dengan kosong. Okey. Semua yang ada y prime, mereka ganti dengan kosong. So, akhirnya kita dapat 2x tolak 2y sama dengan kosong. Jadi, x sama dengan y. Okey, apabila x sama dengan y, kita nak cari nilai. Sebab ni bukan nilai lagi. Kita ganti balik dalam soalan asal. Okey, so dalam soalan asal, kita ganti tu, kita akan dapat. Okey, dia ada yang ini. Eh. Kita sambung yang ini. Kita rujuk pada yang ini. Kita ganti. X kuasa 2 tolak 2x kuasa 2 tambah 2x kuasa 2 sama dengan 4. Okey, madam buka kepada soalan yang ini. Mama ambil yang positif sebab mama letak sini yang negatif tu. Kalau ambil negatif, dekat anak panah tu kena buat tambah. Betul juga, awak betul. Awak betul, cuma masa mama buat tadi otak mama nampak 2x lah. Boleh? Okey, seandainya pelajar memilih u sama dengan negatif 2x, pelajar betul. Cuma bila susun balik dalam persamaan asal, dia akan jadi 2x tambah. Okey. So, step yang terkini ni boleh ke tak yang ni? Ada masalah tak yang ni? Madam Zuzi. Ada pelajar bertanya di YouTube. Madam, kalau I make, saya buat dy dx as subject. Lepas tu equal to zero. Dy dx, as a subject. Jadikan dia sebagai subject. Kemudian lepas tu equal to zero. Itu okay. Soalan dia lah. Okay, so saya jawab dulu nanti ya. Okay, kalau pelajar nak buat dy dx sebagai tajuk boleh, cuma lagi panjang kita buat takut lagi cuai kita. Kalau boleh kita bereskan seawal mungkin. Sebab kita bermain dengan nombor tolak tolak tambah ni, dia kadang-kadang kita akan tersalah dekat tolak tu. Boleh eh, jawapannya boleh. Okey, meda teruskan ni boleh. Huruf y tak ada ni tak kisah ni dekat anak panah ni. Faham dah? Okey, sebab x kita sama dengan y eh. Okey, so sekarang ni yang ini dengan ini mati, termati. Yang tinggal ialah x kuasa 2 sama dengan 4. Okey, ni pelajar pelajar suka ni x kuasa 2 sama dengan 4, dia suka sangat. Tapi kadang-kadang dia terbuang satu nilai. Okey, so kalau madam buat x kat sini, kat sana jadi apa nilai dia apa? 4 jadi apa? Yang ini pelajar kena buat tambah tolak 2. Saya risau awak lupa ada tambah tolak. Okey, so kesimpulannya daripada sini, apabila nilai x awak 2, nilai y pun 2 sebab x sama dengan y. Apabila nilai x awak ialah negatif 2, y awak juga negatif 2. Okey. Yang itu saya menjawab soalan A. Solve for x and y. Dan soalan ni cukup bagus ni sebab dia guna perkataan solve. Jadi kita tak tahu nilai x ada satu ke dua. Dia nak menjerat pelajar-pelajar yang tak perasan. Okay, kalau pelajar-pelajar yang tak perasan yang ini tadi, dia nak jerat kat sini lah. Tapi pelajar KMKT dia pandai, dia bagus. Dia takkan salah kat situ. Dia rajin masuk. Ni ulang kaji. Okey, selesai yang itu. Kita tengok soalan yang kedua ni, dia suruh show something ni.
Okey, dia suruh show yang ini. Okey, cuma kita selamat. Tengok betul-betul eh. Apabila dia dah suruh cari DYDX, sebenarnya itu adalah tempoh pelajar bertenang untuk buat soalan implisit. Kita kalau boleh, kita tak mahu tengok perkataan ni, hands ni. Kalau boleh tolonglah jangan ada hands dalam soalan. Sebab dia mengikat kita kebebasan kita untuk mengira. Alhamdulillah soalan ni tak ada. Kalau ada hands, awak kena sambung jalan kerja A. Kalau tiada, dia just kata show. Jadi kita bebas. Nak show lagu mana, kita bebas. Okay. So, meda sambung yang kita buat tadi. Ne? Kita sambung dekat sini tadi. Kita dah terbuat tadi kan? Okay. Dalam soalan tu, dia ada terbitan yang kedua. Okay, awak tengok. Saya salin dulu kat bawah ni. Okay, saya salin yang tadi. Kita ada tadi 2X tolak dengan 2Y tolak 2XY prime tambah 4YY prime sama dengan kosong tadi. Okay, kita sambung yang ini. Betul kan? Okay, saya dah buka kurungan tu ya. Tadi kita stop sebab kita nak cari nilai dan kita nak jawab soalan A dulu. Okey, sekarang kita nak buat terbitan yang kedua. Okey, tanpa menjadikan Y prime sebagai tajuk. Ha, tadi pelajar yang bertanya dekat YouTube tadi, dia nak Y prime sebagai tajuk. Ha, boleh juga, tak ada masalah. Cuma media nak bagi ni idea baru supaya pelajar berani guna kaedah lain. Okey, tengok eh. Kita tengok idea dia. Ni nombor dua, ni nombor dua, dua, empat. Okey, apa idea yang awak dapat kat situ? Faktor ataupun istilah lain, kecikkan. Semua sebutan kita faktor ataupun semua sebutan kita bahagi dengan dua. Jadi soalan kita akan menjadi lagi mudah. X tolak Y tolak X, Y prime tambah dua. Y, Y prime sama dengan kosong. Okay, dia lagi semakin comel. Okay, sekarang Maiden dah ready untuk buat proses pembezaan peringkat yang kedua. Maiden ulang langkah kerjasama. Ni nombor satu nak buat. Ni nombor dua. Yang ini nombor tiga. Yang ini nombor empat. Yang ini nombor lima. Kita labelkan. Okay, so yang mana yang susah? Nombor empat yang susah. Nombor mana? Ha, empat ke tiga? Tiga dan empat yang susah, betul? Ha, tiga dan empat susah. Jadi kat sini, madam buat dulu untuk nombor tiga. Okay, untuk nombor tiga, kita susun dalam akaun tunai. So untuk pelajar yang bertanya tadi, madam ambil huruf. Kat sini huruf X, kalau nak ambil negatif pun boleh. V sama dengan Y prime. Okay, Maiden nak buat petua hasil darab. So U prime dapat 1, V prime dapat Y prime prime. Itu dia, itu yang jadi prime prime tu, double prime. Okay, so kat sini kita akan dapat Y prime. Belah sini, awak akan dapat X, Y, double prime. Hubungannya ialah tambah. Okey, tu baru nombor tiga. Okey, nombor empat pun boleh kita buat. Okey, nombor empat kita buat dalam akaun tunai ni juga. Okey, so sini kita ada petua hasil darab. U kita ialah 4Y, V kita ialah Y prime. Okey. Eh, alah, tengok warna hijau, terima kasih. Mula-mula, warna merah, terima kasih. Sini adalah nombor 2, thank you, 2. Sini Y prime. Juling mata-mata. Betul dah? Okey. So U prime ialah 2Y prime.
V prime dia akan jadi Y double prime. Okey. Cuma masa exam kan sebab awak kan duk mikir panjang tu kan. Okey tengok eh. Cuba awak darab ni. Saya takut awak salah sini ni. Okey, cuba darab. 2 Y prime Y prime. Jadi Madam tulis sebagai Y prime kuasa 2. Boleh? Okey, tambah dengan 2 Y kemudian ada Y double prime. Okey, Madam buat slow-slow sini sebab Madam tahu sini ni ada sangkut. Sini boleh? Boleh. Sebab bila Y prime kuasa 2, dia bukan dapat Y double prime. Dia akan dapat Y prime kuasa 2. Ah, yang itu yang soalan minta tu, dalam soalan tu kalau kita tengok macam mana Madam boleh dapat idea ni, kita rujuk kepada soalan balik. Ah ni. Clue dia duduk kat sini. Jadi bila Madam buat tadi, bila ada Y prime kuasa 2 tadi, kita dah boleh tersenyum dah. Okey, kemudian kita tengok yang ini, clue yang ini pula. Okey, clue untuk yang Madam petakkan ni adalah Y double prime. Jawapan awak nanti mesti ada dua sebutan yang ada Y double prime. Okey, so kita tengok. Kita susun eh, susun jawapan. Okey, nombor satu. Jawapan apa nombor satu? Satu. Okey, nombor dua. Y prime. Nombor tiga. Y prime tambah X Y double prime. Itu nombor tiga. Nombor empat. Dua Y prime kuasa dua. Tambah 2 Y Y double prime sama dengan kosong. Okey. Bolehkah? Okey, saya teruskan lagi eh supaya cepat sikit ni. Okey. So saya susun, tengok eh kedudukan dia ni. Saya pergi ke atas balik. Okey, dekat Y dy dx kuasa 2 ni kawan dia yang lain ialah 1. Okey, saya akan ajak satu tu datang dekat dia. Okey, kita tengok. So, sekarang ni kita ada sekarang 2 Y prime kuasa 2. Dekat dia tu ada nombor 1. Okey. Yang lain nanti akan berada di sebelah satu lagi. Okey, so kita tengok dahulu dia akan jadi apa. Okey, sebelum kita bawa tu kita tengok. Okey, kita tengok dulu mana pemadam sini. Okey, first time guna kan? Okey. So dia jadi tolak Y prime. Tolak Y prime. Tolak X Y double prime. Tambah 2 Y Y double prime. Okey. Sampai situ, yang saya kata tadi, yang ini. Mana highlighter dia? Okey, yang ini. Ada seketul, ada seketul. Nanti kita boleh fakturkan. Okey, yang ini kita boleh selesaikan. Okey, tengok eh. So, bila kita buat, kita dapat 1 tambah 2 Y prime kuasa 2 tolak 2 Y prime. Tolak Y double prime dalam kurungan tinggal lagi X tolak ya, tolak 2Y sama dengan kosong. So saya susun 1 tambah 2. Okay, saya dah ready dah nak tulis dy dx bersamaan dengan 2 dy dx tambah x tolak 2y d2y dx2. Okey, dah sama belum jawapan dia?
Okay, tengok yang dia suruh show tu dah sama belum? Sama dah? Sebab soalannya kat atas. Soalannya kat atas. Okay, yang ini dah betul. Yang ini dah betul. Kemudian kita ada, sekejap ya, ni tambah ke tolak ni. Tak boleh lah Adam ya. Okay, yang tu tambah. Tambah 2 tu, okay. Yang itu X tolak 2Y. Kita tengok balik jawapan dia. So, yang kita check tadi. Okay, kita tengok. Yang ini kita check. Satu ada. Yang ini ada. Tapi disusun sebelah kanan, tak apa. Kemudian kita ada 2 dy dx. Dan kita ada yang d2y dx square ni kat depan dia ada x tolak 2y. So proses yang Mama Z buat ni, Mama Z tak cari dy dx secara berasingan, d2y secara berasingan. Ada setengah soalan, dia kita boleh dapat secara direct macam ni. Cuma pelajar kena hati-hati, jangan kalut. Kena buat slow and steady. Okay, tu saja daripada Mama Z. Kalau ada soalan boleh PM Mama Z kemudian ya. Okay, Mama Z serahkan kepada Mr. Shah. Okay. Sekejap tengah on mic di apa nama? Di YouTube dan juga di apa nama ni? Google Meet. Ya. Yeah. Itu ayat terakhir Mama Zat lupa tulis je. Ayat terakhir tulis kat situ, salin balik soalan tu. Mama Zat tak tulis tu. Okay, saya serabut lah. Ada apa nama ni dekat Google Meet ni, yang attendant ni. Sampai sekarang ada. Saya nak klik. Okay, so saya rasa setakat itu saja untuk sesi kali ni. Kita ada dua sesi lagi untuk another two topics. Okay, ada mana-mana nak tanya untuk akhir sebelum saya tutup lah untuk sesi chapter differentiation ni. Ada apa-apa soalan nak tanya? Boleh tanya di YouTube dan juga di Google Meet, siapa yang nak tanya. Okay, saya buka. Ataupun ada nak tulis kata-kata di YouTube supaya kami boleh paparkan. Kok ada pesanan kepada Madam Tim ke Madam Zuzi ke, boleh saya highlightkan. Ada? Tajuk ni kena skor sebab markah dia besar. Markah banyak ni. Dekat part A ada, dekat part B pun ada. Minimum 2 soalan ataupun 3 soalan Madam Z, betul? Minimum tu. Okay, so saya nampak dah tak ada soalan kat sini. So insyaAllah kita akan ada next session untuk next chapter, iaitu chapter function. Chapter 5. Okay, function. So itu adalah chapter yang bila kami tengok borang survey tu adalah chapter yang kedua yang pelajar minta buat revision after chapter 8 lah. So you all nanti boleh pergi semula dekat link yang Madam Izra share tadi, okay, di Google Meet dan juga di YouTube ni. Okay, you all boleh tengok kat situ, kemudian klik dekat link kat situ, nanti kami akan share solution yang kami tulis tadi. So nanti you all boleh tengok kat mana, mungkin you all pergi, ada pergi kat tandas ke tadi, pergi makan sekejap ke, saya pun tak tahu. Nanti you all boleh lah, apa nama? Tengok balik solution kat situ. Okay, so kami berempat, saya, Syashab, Madam Fatimah, Madam Izra dan Madam Zuzita ucapkan all the best lah kepada semua. InsyaAllah kita akan jumpa next session dia. Next week saya rasa insyaAllah. Okay, ada apa-apa lagi kata-kata terakhir daripada tiga madam kita sebelum saya tutup?
Tak ada dah. Selamat maju jaya. Okay, selamat maju jaya. Okey, boleh ambil gambar tu. Hari tu gambar tak terambil. Puan Fatimah ni. Ambil semula gambar. Dah. Dah ambil dah. Okey. Please eh. Mama tak nampak sikit. Tinggi sikit Mama. Sebab. Gitu dah. Okey. Senyum eh. Dekat saya ni gelap. Okay. Save dulu. Okay. Sekali lagi. Okay. Dekat Google Meet nak ke? Google Meet ramai-ramai ya? Google Meet. Okay, buka, kat Google Meet ramai-ramai. Okay, boleh buka gambar. Jom buka kamera. Buka kamera Google Meet. Okay. Boleh buka kamera dulu. Medan hidup mana tu? Kat gunung mana? Kau buka lagi. Tersyah buka dia tak kamera. Oh lupa. Sorry. Sebab banyak sangat. Tak buka je. Tak kita ambil gambar. Okey dah. Nisa buka kamera Nisa. Tak nampak lagi sir. Mana sir? Dah buka dah. E pula. E pula tak nampak. Eh nampak tu. Kejap. Awak nak bagi nama. Aku tak nak ambil dua tank. Cepat flight. Okay. Siapa sana tu? Itu saja untuk sesi kali ni. Boleh rujuk balik nota. Okay, so we wish you all the best. Okay, jumpa next question. Maybe next week lah untuk chapter function. Bye. Good luck. Selamat. Bye. Jumpa tahun depan. Bye. Okay. Good luck. Anda dengar? Boleh? Okay.